What's up, people? Johnny here again. Nga sigi blog sidi tang special lo blog amon namjera ke koi Manipur da su gardening to bagi yamna craze ama ino no na lai ko hadi mamang ni sulai adu tarago sa Facebook page ta ko ki flower lovers ka na yamna thule idna ko ma koi singi wen di yamna kana gani hoji ki lockdown yam kana sa thari adu itarago su sigi fam sida di lagadu lebi bi ani ko SOP nga piu adu ko ta singna mask hajana upiyo adu ko adum pot leba dum yani ko sigi nursery sigi leba leichar me ache Sri se changu si Takyel Kollom Leikai IMPHAL west ko IC contact number hapsar kya nursery se pot pagi flowers komba pagi haira pambi lebi ning bole ga dia lockdown le ga sidum lak pa yani ko ad SOP nga aga mask ko pagla piu ad sang bi changor se le ga si de le le nok si si Takyel Kollom Leikai si gi banyan tri se si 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 da dum nei re ko si pa chui sa ki bilam bi ni tera bazar ale re adu ga sigi hui tagel gi industry changmun nu sile re ko thogda bi ro adu ga sigi bani antri si da le ya ni si de sign board the le ko ani ni si ju dum phang bo wai ali ho wu ji yong wa ba da le si si na kya moment di si moment si mai mai gi sai sai gi makha pol okay starting di starting je koi gi 450 350 oh si starting mo re ga gi pok da 2500 pok gi I'm going to go to the house. Indoor ni eglonima gi varieties kambuni moise nialedum 200 to
ดรอปปิ้งก็เลยว่าชิโกมันจะ300 บวกอีมันยังเดือนใช้จ่ายเลยพอไม่ใช่พวกชิโมชิโลกดอนมาตรงนี้พวกชิโกมันจะมาตรงนี้เลยเอลเลยดีกว่าอ๋อแต่เดี๋ยวนี้ตอนนั้นหายไปหรอเนี่ยพวกชิโลกดอนมาตรงนี้พวกชิโกมันจะมาตรงนี้เลยเอลเลยดีกว่าอ๋อแต่เดี๋ยวนี้ตอนนั้นหายไปหรอเนี่ยพวกชิโลกดอนมาตรงนี้พวกชิโกมันจะมาตรงนี้เลยเอลเลยดีกว่าอ๋อแต่เดี๋ยวนี้ตอนนั้นหายไปหรอเนี่ยพวกชิโลกดอนมาตรงนี้พวกชิโกมันจะมาตร
ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯥꯏ ꯃꯅꯥꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯀꯤꯜ ꯀꯦꯟꯁꯔ ꯑꯣ
Sikin sir sir magi hidak sisung bade mangon degi sarup yang wang yau yena mayam tambi akang ngai sing sum laga ko de sum hairam bai tare ha ha ade mai te gi su nura kudung la yena mai na ha ha ta bi ha ko ni yam thong bo wa ba yam da sa gi le hau na nang sa gi sum da ha gi ha ha ma de gi sinam yena yam na sa ti bai tare ha ha ji sing na ha ga 100 마기 마펌 드기 보라가 라가 시다 혼도 마탐다 100 이 만웅던 야리 88 90% 혼음디 오 마시 아두 콰데지 땅바 소에노 거기 아싱 마 거기 레샹 케 와이바이 오 마삭 잠누 아 마시 행깅 오르 시엄 파자바두가 아시 할람 마싱나 수도 마이 마기 마이 마톤지 코이 라인 토기 오 좀랑 하이다레 아두 마이 레게다니 가이나 주마인 타이 아시 아시 좀 호바 오 거기 한 번만 가만히 마시디 아우징 레리바이기 시기 스테이지 아 시디 5000 기 맞았다 라네 봐 시기 사이즈다 봐 시기 사이즈다 맞아디 레 프로젝트 맞아시 루에 아얌 봐 로이 러브레 시기 미타바티 만아치 어 아우지 파암디 칸타 코네레 어 아이슈 트라이라 마숨 이엥 마네 두 얌 파지나 디벨롭 타 오이시 만아가시 오예 예 코이기 미타바티 골 만아이도 오예 아도 우저 식슈도 마이 폼 한다 1000 몸 라이 아도 로이 헤도 우지우지 모 1000 몸 라이 우지 나시 마리 망아니 만웅다 좀 감을 제좀 방나 만 어 Moment, cinema moment, quite a moment. Say them 100 taking a 120, 30, you know, a cigarette and suddenly. Sigi size, taking massa, my father, it's more a quickie nursery plan. I said, Sigi size, the decommander. Sigi size, the deal, nearly 1000 to the minor. Oh, see, Sigi size, you can only see Marisa Twin, Marisa Twin, Masia. A quickie crying by Hagar, the quick room we said, maybe the garden, quite in the sunny. Oh, I'm happy. See a quick Chinese faker size in the core. Bone size ni. Oh, macam ni. Lagi si amagi mamal dia itu ada hujus ye. Ah, 6000. 6000 melar ni. Per piece tu ko. Oh, hand piece sama room lagi ni. Oh, aku sih ni alih piece 20-30 mungkin ayer. Oh, macam awang macam tu 7 feet pun macam leher mana ni. Oh, macam. Buang ya mana. Oh, alam macam tu pambil lagi di. Alam na perjanji si garden ko. Outdoor tu perjanji thawa jenis. Aku ni old time mango na Thailand mango aje. Oh, hujus ni macam panjang aje. Masa hiem dah ni nak panen. Oh, awujim aku memang hino pan belu ada tu. Hah. Awujim mah, ina unung nama, ke hino pan biri. Sisi saiz itu palak tu ni. Sisi saiz itu palak. Ingat saya apaan bersun loy lawu kah? Kalau sun apaan bersun yang gani kali. Oh. Aduh, sisi range, sih nahu jaya itu 200 ni 250 sih bukit mai range tu. Oh. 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 Strawberry guava ini aku si sifari si. Cuma si serung yang paling kini si strawberry guava si jo medicine plan ni hai. Farmhouse kau malay ni pernah tak tau ni si. Si si nak olive tu ni apa? Olive tu ni. Masih olive di cari sudah mula kan? Olive oil ke olive oil. Si mui na nasi dah kiam mulai pak mama ni. Nasi dah hujan 350. 350. Jadi cutting dah itu ring. Kau apa? Cutting nama dah. Oh. Ada main 350 itu mula. Oh. Kau jual sekali. Si nak kasih mandiri ni. Aku juga isi, aku pergi Tamil Nadu ke Panama, aku pergi Kuala Lumpur. Oh. Makal dunia sih 130 lek. 130. Oh, next year the kembali saya aku pergi. Oh, Panama tu. Panama tu. Oh, semai na. Ada isi sih na, pergi Napuri, Orient ni. Napuri. Oh, Orient cukup tu ko. Oh, cukup tu. Oh, mungkin. Mungkin nak kiamu lek, bang. Mungkin ni alih udin 250 semai sun lek, mai range ko. Oh. Ada isi na, pergi Kerji Goba, Thai Goba, na aku Kerji Thai kan tu. Oh, Thai Goba. Ah, Thai Goba tu sih apa? Panama sih. Panama. Size is over the nation. Oh, money is over. Manage the room can be. Oh, Moish and Mukiao. Moish and 150 rins, Nikos English. She says the room one to see. My one see 150 rins in the Mali. What? I think you see Nakoji Elavat go by the name of the highway Elavat go. Elavat go. Oh, Manum the Queen Gang. Oh, Manum Gang. Oh, Manum Gang. So, straight I'm sorry. No, I see Buster Ali. I know the Makal. Tadi ni pan macam tu, him sager, ini umur makal tu dia am lagi, heh. Ada gigi sejak jam, kuat jam mana, anak umur lagi anda. Oh. Anak bayi ye, dah kena tahu kuat jam mana mulai. Heh. Ame am show di mana tahu, kerja kerja pokok dah layar di mana insya Allah show. Kuat jam je tu ni alih 200. Heh. Kating ni ko. Next year dah tu pan kita. Heh. Aduh sulai. Anak anak umur lagi ni jam si. Oh. Ane gigi kau black jam, am je tu lagi. Heh. Aduh nato. White jam si. White jam si gigi, sih na sweet emily ni aku gigi. Mangi atum betul. Mangi atum betul. Oh, grab dia ni.
Oh.
sini mesin yang ni, koi mamang tu sulit okay. Pemilia. Pura macam angang betul, mesin mu betul, sulang lang dah betul ni. Koi mana ada ni yang biru kangen ni, makanus. Lemon, kuah. Sini beri kita lemon ni. Mesti leh sih kuah. Ada koi suam tu leh sih, leh hau tu makal. Mari sih, leh hau. Ni yang nak koi siapa kamu ni? Koi di bet, gating tau gak kita leh hau sih kuah. Si white ni. Oh, misalnya macam itu. Aduh sih, aku tunggu 2030. Semuanya wholesale nol entah. White ni, ada red lay, lay shang lay, lay red lay. Oh. Aduh, mama ni mai tuan-tuan bayar tarik. Niem nado. Gating teruk ah. Tahu. Siapa ni? Si na test betul aja. Kau ni 50-60 sahaja semuanya. Oh. Mai test betul aja. Si ni kaya. Si na quarter one. Quarter one je 100. 100 lay lay. Semuanya lay. Aduh, makal quarter one dah. Aku je cuma dah semua lay. Kau no, kau je 150. 60 semai le, 150-60 semai. Oh, sih. Em koton sila ya, si amna adem popular oleh ni, pamna oleh ni, em ni tu. Bukan, kau ini ada di, kau ada di, all sen oleh ni, hari tarian ni. Oh. Ini tiada buat hari. Oh. Sitting ni kau sih. Oh. Sitting ni, gating di nanti. Yungca kau ambil ada, kita Thailand ni. Ada isi rose di, buat sih. Lockdown ni, tanggungnya sakit, tanggungnya. Oh. Kau ini nak kau ni, loi cutting tu pergi. Kau jemu anu buat, loi shoot lah isi. Oh. Rose ni kau ni Thai sih, mini rose. Di rose coba mai pull up sih dah, tu pam tu kayu tu betul hitar eh, makal kayu ni dah betul, kau hold sendiri, 80 deng tahu. 80 dek oh, 80 sih kamera ni kay. Si fan pam aja, fan pam aja dah. Fan pam aja, tapi dia kau ni, kau nak huma itu. Oh, kau ni, mai tinggi kau ni, kan itu muda susun sih napa, nangis susu tipu. Kamera tu sih napa tu? Sih napa tu? Oh, kau nak huma itu ni, si 70 dek. 70 dek. Per pista hitar ni. Si pam iam corak dek. Adem masih. Harga tu tuh sahuk sahuk saja ni tu bu, sila isi tu yes kumpul di sini. Oh. Ayam tu, mai tiakan sahuk itu, pasal tahu kotor kotor kat dia tu cawan. Oh. Oh. Aduh buat tu, mai ambil nong nong sih. Asal bulu dia masak biu hair. Oh. Masak apa sih? Masak aja nak. Belum tahu. Masih ni. Si nak ucapan? Nanti. Snow pine. Snow pine. Oh. Ada si nak pergi buat sahaja yang dah siapa bawa pergi juniper pine tu. Oh. Sila isi nak. Sini mau main kawin tu apa? Sini ada mahu sih 150 to 200 saja sendiri. Oh. Baik. Tapi bagus hadu kita lebih palak kadu cawu tu punya. Oh, sih di bonsai ngan tu ni. Bonsai ngan tu ni apa? Ayah, mana bonsai dia yang berlawi. Oh. Mungkin ada juniper pine sini kuat. Baik. Jadi bonsai tu. Oh, main lah kan ni. Main, terus. Jadi makan makan. Lain bayar tiem bayar emet rom bayar. Oh. Ada bermadu nih bonsai gi. Dek lagi bonsai tu jam hanya zaba lagi. Oh. Customer sing adun lagi, adun mui mian, yang ti nak kuat lah, mai mui apa ambil lagi. Oh, so Thailand ni yang cakap tu sila ni mian. Ada je sih sih na, aku je, aku je, contoh gehori, gehori ko, gehori, oh, gehori pambi ni ko sih na, oh, sih mai tegi muti musela abu ni. Oh, ada je sih na kau nonggang hai na hai betul, sih nonggang hai kan kau sih, mai tegi mula ba hai hai tare, masih ju pambi adun, ai sih adun pangi. Ada inurah hari itu mulai. Oh. Mai tegi hari tadi. Gehori sih kira no. Gehori sih aja. Aji sih thazir sih. Aji IT 200 macam. IT 200 thay. Nongang hari sih. Nyalah itu 300. Oh. Aji nyalah 3 foot kumbu wangus. Aduh masa api pada dia kau itu 100 macam. Nongang sih. Kau bukan yang wab sahih merum sih. Oh. Masih mai tegi kau indigenous plan orang sih. Masih muti muti kau ni nak kahli merum di kau nubu. Masa masih meru he meru sih. Pemegan next masa malu sih pokai tu ni. Oh, sehingga perasaan mbak malu pokai tu. Mesti itu mudik sih. Oh, sih mudik sih. Adanya. Si si pam izinnya. Si nak ciku beri keten. Ciku ni apa? Ah, ciku beri keten. Oh. Oh. Aku amla tu. Oh. Aku asal tu ni. Badit ni. Next year dek lem panen. Macam ni ciku. Macam aku asal. Macam gitu. Aduh ka, aku ilisi dah, aku ye. Majapahit ki, kau Bihar ni si, lay si des lay. Ada Majapahit ki si, aku jadi tahap tu 110-120-130 semuanya tu Thai. Ada si des tu kau jadi 100 tu Thai. Thai kago. Thai kago. Thai kago. Masih badi ni. Oh. Ada mapan cahaya kan mamang kita mapan cahaya pan, ada cawok cawok pan dia. Badi ni. Lah, nama dia kau jadi lay si. Gaping si kau. 250 rupiah. Grafting ni ko, sitting ni ti. Ada macam ni, ni emel tu panen. Oh. Tapi ni emel, ini hari kaku.
Sina mai te gi hai rang koi. Sina pom pe kya ho ma ma. 100 mai le. 100 mai le. Range ko. Ha. Blueberry. Sina yo. Sina blueberry dun. Ma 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 Oh, we rubber mazamans. Sanyas berry get a second. See, must see, I'm set there. Why, how do you see plans? It's about the Quinoji 120-30 minute. Hi, how do you dig leaves? And the song bomb, Lacan, the C 250. She no 120-30 Takanda. My reins, the hotel. She no 250 mala. Rubber berry get the rubber guitar. My manager, I tell. I don't need them to match it. Rubber aku yang anggap beri kat dia, na amal ibu tu. Aduh, macam kerang anggap tong ni macam umpah je ni. Oh. Aduh, nusang satu rumah umpah tu. Oh. Macam ni. Sini aku ini. Aduh, video saya soal yang lucu ni juga. Saya am pambi raga di address apa sahaja, sama juga phone number apa sahaja. Fruits saya am leh re, palm, variety saya am leh leh, hawa saya am leh re, mai tegi, kuki, hairam saya am leh re, aduh, gilai jar saya am leh re, kau. Aduh, kau. Mam, lucu ni apa sahaja kau. Olive tapi makan ni olive tu buat semua tu. Ah. Buat tu situ makan saya tu saja. Oh, sih je. Oh. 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 Oh.